Tersekat-sekat tak tadi? Ada tersekat tak? Campur-campur ni eh Campur-campur bukan daripada orang yang sama Okey, kita tengok kepada soalan nombor tujuh Masing-masing tengok soalan masing-masing Rajah 7.1 menunjukkan perubahan aras glukosa dalam darah manusia semasa berpuasa. Ha, sekarang kita berpuasa kan kena dengan soalan ni ya. Uh, kalau kita berpuasa, kita tak makan nasi. Uh, bila kita tak makan nasi, jadi uh, tiada lah, maksudnya kurang glukosa dalam darah. Bukan tiada eh, kurang glukosa dalam darah. Pada sepanjang masa yang normal pun, aras, uh, glukosa tu ada dalam darah. Tapi pada aras yang normal. Jadi kalau kita belajar sebelum ni, dalam uh, unit 90 mili uh, setiap... Uh, 100 cm paru darah kan Ada 90 mg Glukosa kan kalau normal kan Tapi kalau untuk soalan ni ditukar eh, Ditukar kepada liter kan ah. Jadi ah, yang ni ni unit dia ah, Paksi x tu ah, Untuk MV Manipulated variable Dia merujuk kepada masa Unitnya adalah jam Dalam biologi jangan lupa Mesti letakkan unit Kalau tak ada unit tak ada markah Aras untuk paksi Y, RV, uh, aras gula dalam darah. Okey, miligram per liter. Uh, macam mana Syakir tahu dah tak puasa tu? Uh, ada apa-apa ke Syakir dengan Uda? Okey, saya faham-faham sampai semua benda report ni. Okey, tengok. Uh, graf ni eh. Uh, tengok graf tu. Uh, aras normal tu uh, 900 miligram per liter. Okey, bila mula berpuasa, kita tengok aras glukosa tu rendah. Ah, ha, sayang, kenapa rendah? Ah, ha, cuba-cuba kamu a um, fahamkan kenapa rendah dalam graf ni. Kenapa aras glukosa rendah? Kerana bila kita berpuasa, kita tak makan nasi. Tak ambil kanji kan? Karbohidrat kanji. Kurang glukosa dalam darah. Sebab itulah aras glukosa tu berkurang. Tapi kamu tengok selepas tu aras glukosa tu kembali naik. Kenapa dia kembali naik? Maksudnya badan kita ni ada buat sesuatu. Ha, dia menjalankan uh, satu benda yang kita panggil sebagai mekanisme suap balik negatif. Uh, oleh proses homeostasis. Sebab nak mengekalkan uh, aras glukosa ni pada tahap yang optimum. Uh, jadi... Apabila kita berpuasa, aa maka pada masa ni aa glukosa akan kurang dalam darah. Ini akan merangsang pankreas untuk merembeskan hormon, hormon apa? Aa hormon glukagon untuk menukarkan glikogen kepada glukosa. Aa maka menyebabkan aras glukosa pun naik semula ke aras normal. Dan bila kita buka puasa, kita berbuka puasa, kita nampak, uy naik kan? Ah, oh, aras glukosa ni dia naik kan? Ah, uh, sebab bila kita buka puasa, kita makan nasi. Jadi nasi tu last kali dia akan dicerna sebab dia mengandungi kanji kan? kanji adalah karbohidrat kan ha, dia akan dicerna kepada glukosa jadi akan ada banyak glukosa dalam darah itu tak normal ha, kita kena kekalkan pada aras yang normal jadi pada masa ni pancreas akan dirangsang untuk merembeskan hormon insulin untuk menukarkan glukosa berlebihan kepada glai kojen dan disimpan di hati. Itulah mekanisme pengawal aturan aras glukosa dalam darah. Jadi kita akan dapat kekalkan dia pada keadaan yang optimum. Okey, kita dah kita dah baca kan? Aa, graf tu apa maksud graf ni kan? Aa, jadi aa, perubahan aras glukosa darah yang ditunjukkan dalam rajah 7.1 berlaku di dalam badan seorang yang sihat. Orang ni sihat eh. Orang ni tak ada penyakit kencing manis dia tak ada. Okey, namakan dua organ yang terlibat. Dalam mekanisme pengawal aturan itu, cadangkan bagaimana kedua-dua organ ini memainkan peranan masing-masing. Okey, jadi kalau graf ni aa, selain daripada tanya pasal orang puasa, orang tak puasa, keadaan lebih glukosa, kurang glukosa, dia boleh juga buat soalan untuk orang yang penyakit kencing manis eh. Aa, kalau orang sakit kencing manis, dia punya glukosa bukan kat sini eh. Ah, tapi ke atas lagi. Ah, dia kat atas lagi. Aa, Ha, katalah kat sini. Nah, ha, yang si cuba dengan pen merah ni. Dia kat atas lagi kalau bagi orang yang sakit kencing manis, diabetes mellitus. Ha, okay eh. Lepas tu dia puasa eh. Dia puasa. Ha, turunlah sikit kan. Ha, lepas tu dia naik balik tapi tak banyak lah. Ha, lepas tu bila dia berbuka puasa. Ha, dia berbuka puasa. Kalau kamu tengok jarak orang yang normal ni dia macam ha, macam ni jarak dia kan Kalau bagi orang yang sakit kencing manis ah, ah Sangat tinggi eh sangat tinggi kenaikan aras glukosa ni kenapa sangat tinggi sebab pankreas dia tak mampu nak merembeskan insulin yang mencukupi dan bila dia uh, dapat menukarkan uh, glukosa berlebihan kepada glikogen dia punya aras glukosa dalam darah tak akan sama ke aras normal sebab dia adalah pesakit diabetes mellitus di mana pankreas dia gagal berfungsi gagal untuk merembeskan Uh, hormon insulin yang mencukupi, uh, itu adalah orang yang sakit kencing manis. Uh, kalau kita nak ubah soalan lah, uh, soalan tu juga mungkin boleh ditanya dalam SPM. <coughs> Jadi sekarang uh, tengok kepada soalan tadi kan uh, ada dua soalan kat situ tu. Soalan pertama namakan dua organ yang terlibat dalam mekanisme pengawal uh, uh, dalam dalam ah uh, mekanisme pengawal aturan. Soalan yang kedua cadangkan bagaimana kedua-dua organ ini memainkan peranan masing-masing. Uh, jadi skema ni ikut bahasa Inggeris eh. Ha ah uh, sebab so, so, tahun 2000 eh rasa tahun 2014 tu dah dah uh, bahasa Melayu balik kan. Ha. <coughs> hmm, Okey. Jadi organ tersebut adalah a uh, pankreas dan juga hati. Okey uh, Mustaqim join dah, eh. Okey, jadi uh, kan ada dua keadaan kan? iaitu keadaan ketika kita berpuasa. Uh, ketika kita berpuasa Uh, maka aras glukosa dalam darah menurun. Jadi, sel beta pankreas. Ha, uh, nampak tak dia kurungkan sel beta? Tak dia kurungkan sel beta tu. Kenapa dia kurungkan? Maksudnya, pelajar buat tak apa,